Assalamualaikum, saya Muhammad Harim bin Subdin daripada Juru, kecil Juru, Mampat Mampai, dan saya menetap di kampung lama Macam Bubuk. Alhamdulillah, semenjak saya menggunakan madu kelulut ni, asma saya berkurangan lah. Tapi semenjak memakai madu kelulut ni, saya kurang pergi, orang kata, pergi hospital untuk buat sedut. Nebulizer tu asma tu kurang lah kan. Saya tidur pun rasa selesa. Dada tak rasa tidak sesak nampak. Kurang tak dengar bunyi pun lah. Tidak ada bunyi, nyanyi je lah. Sebejap saya guna ni kata, Alhamdulillah, saya kurang lah. Badan pun rasa cergah. Kita bangun, kita nak bekerja selesa. Alhamdulillah, saya guna kelulut ni. Kalau saya showkan pada kawan-kawan, boleh guna lah madu kelulut, bayu kelulut. Dia pakai baju kelulut ni. Ini pengakuan ikhlas daripada cik ke? Ini pengakuan ikhlas daripada saya. Okey. Terima kasih banyak lah cik. Baik. Assalamualaikum.